Baik, seterusnya, dalam mencapai usaha bagi menghasilkan kandungan yang lebih berkualiti, kreatif dan inovatif, kaki tangan RTM digesa bangkit dengan membawa inovasi baharu dalam setiap penerbitan yang dihasilkan. Menurut Ketua Pengarah Penyiaran Nor Yahati Awang, peningkatan pengetahuan semasa dan kemahiran baharu perlu diberi penekanan oleh setiap kaki tangan RTM bagi membantu jabatan menghasilkan program yang lebih menarik dan berkualiti. Di mana kita berharap selepas saja mereka mengikuti kursus ni, bukan saja pengetahuan, kemahiran ataupun skill dapat ditingkatkan, tetapi juga mereka boleh kembali bertugas dengan pengetahuan dan kemahiran baru. Dan saya sangat berharaplah melalui kursus ni mereka terus boleh meningkatkan mutu perkhidmatan yang boleh disumbangkan dalam membantu RTM membangunkan program-program yang lebih mantap, lebih menarik dan berkualiti. Nor Yahati ditemui selepas majlis graduasi sijil eksekutif kursus asas penerbitan TV di Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak Iftar di Angkasa Puri. Seramai 15 peserta kursus terdiri penerbit rancangan yang berkhidmat di RTM menamatkan program yang diadakan selama 3 bulan. Program dikendalikan IPTA dengan kerjasama Universiti Utara Malaysia memberi tumpuan terhadap kemahiran praktikal.